Assalamualaikum, salam hormat. Anda menyaksikan Niaga AWANI bersama saya Harits Asyraf. Hasnan, kita membuka minggu baru hari ini. Sudah tentu banyak fokus dan juga tumpuan kita. Jumaat lalu, DOSM dan Bank Negara mengumumkan berkenaan dengan prestasi KDNK suku kedua 2023. Banyak lagi cerita-cerita di peringkat ASEAN dan juga berkenaan dengan pemerkasaan belia akan kita bawakan sepanjang 1 jam ini. Okey, baik. Bercakap soal data ataupun apa yang diumumkan oleh Bank Negara Malaysia dan juga DOSM Jumaat lalu, saya nak terus sahaja bersama dengan Nina Rozman, di mana Nina, kalau kita telitikan ekonomi Malaysia menyederhana sekitar 2.9% pada suku kedua 2023. Mungkin Nina boleh kongsikan berkenaan dengan data yang dikeluarkan oleh DOSM. Bagaimana sebenarnya prestasi ekonomi Malaysia untuk terutamanya dalam suku kedua 2023, Nina? Baik, terima kasih Harits. Sudah tentu apabila kita sudah tahu apakah angka ataupun prestasi ekonomi ketika ini, bagaimana untuk kita lihat kesihatan ekonomi pada ketika ini, kita harus compare iaitu angka ataupun hasil sebelum ini. Sudah tentu saya akan kongsikan bagaimanakah perincian keluaran dalam negeri KASA untuk suku tahun kedua 2023 yang telah diterbitkan oleh Jabatan Perakaan Malaysia DOSM. Seperti yang Harits cakap tadi, kadar pertumbuhan KDNK telah tumbuh sederhana sebanyak 2.9%. Kalau kita lihat, ia lebih rendah berbanding suku pertama, suku sebelum ini, ia yang telah mencatatkan sedikit lebih tinggi sebanyak 5.6%. Tetapi kalau kita nak buat perbandingan antara suku kedua dengan suku sebelum ini, suku pertama, dengan kalau kita lihat juga perbandingan untuk suku tahunan, kalau anda lihat iaitu suku tahunan telah mencatatkan sebanyak 377.9 bilion ringgit. Ini adalah angka untuk suku kedua tahun ini. Mana kalau kita buat perbandingan, ia lebih rendah sedikit ya untuk suku sebelumnya yang telah mencatatkan sebanyak 381.0 bilion ringgit. Manakala kalau kita buat perbandingan antara tahunan, suku tahun kedua perbandingan tempoh sama pada tahun lepas, ia lebih rendah, ia lebih tinggi, yang telah mencatatkan sebanyak 367.4 bilion ringgit. Okey, nilai KDNK suku kedua kita lebih tinggi, iaitu lebih rendah berbanding suku sebelumnya pada tahun ini, manakala tapi ia lebih tinggi berbanding tempoh sama pada suku sama pada tahun lepas. Okey, kalau ini adalah perincian yang untuk anda lihat secara keseluruhan bagaimanakah kadar pertumbuhan KDNK kita. Kalau anda nak lihat bagaimanakah pergerakan untuk suku tahunan, kalau anda teliti di sini, daripada 2021 hinggalah 2023, kita dapat lihat ini adalah KDNK yang kita dapat lihat perbandingan antara suku. Kalau anda teliti pada suku kedua 2021, ia ada berada lebih lingkungan 100 bilion ringgit di sini. Namun kalau anda teliti pada 2021, ia telah mencatat penurunan yang amat rendah pada suku ketiga. Manakala pada tahun lepas 2022, kita dapat lihat trend meningkat untuk KDNK kita mengikut suku tahunan. Tapi di sini kalau anda teliti pada 2023, perbandingan suku pertama dengan suku kedua tahun ini, anda dapat lihat penurunan pada pergerakan kadar pertumbuhan KDNK kita. Seterusnya kalau kita nak lihat untuk secara lagi terperinci bagaimanakah bulan ke bulan. Okey, bulan ke bulan kalau kita lihat lebih untuk 3 bulan suku pertama kedua 2023 iaitu April, Mei dan Jun, kalau kita lihat prestasi dia naik turun ya. Menjederhana, pada April 0.7%, pada Mei 5.6% melonjak, pada Jun ia telah menurun 2.4%. Kecil kan? Okey, saya besarkan. Prestasi April hingga Jun yang seperti yang saya kongsikan tadi, pertumbuhan dia kita dapat lihat bercampuran. Pada April ia mencatat 0.7% pertumbuhan KDNK, dan pada 5.6% mencatat pada paras 5.6% pada Mei, manakala Jun telah mencatatkan sebanyak 2.4%. Dan kalau anda lihat bagaimanakah siapakah yang beri sektor mana yang beri sumbangan kepada prestasi hasil ekonomi kita untuk suku kedua, sudah tentu ia disumbang oleh sektor perkhidmatan sebanyak 4.7% sumbangan untuk suku kedua tahun ini. Manakala kita dapat lihat prestasi yang telah menyumbang kepada hasil ekonomi diikuti juga dengan sektor pembinaan, di mana ia telah mencatatkan sebanyak peningkatan 6.2%. Manakala sektor yang masih rendah ataupun kita lihat merosot adalah sektor pelombongan dan perkuaran, telah mencatat negatif 2.3%, manakala pertanian mencatatkan negatif, telah merosot lagi negatif 1.1%. Dan seterusnya kalau kita nak lihat bagaimanakah prestasi ekonomi mengikut perbelanjaan, kalau anda teliti daripada kiri skrin anda menunjukkan perbelanjaan penggunaan akhir swasta telah menurun sikit pada suku kedua tahun ini kepada 4.3% daripada 5.9%, manakala pembentukan modal tetap KASA meningkat pada suku tahun kedua iaitu 5.5% lebih tinggi sedikit berbanding suku tahun pertama tahun ini.
Manakala perbelanjaan penggunaan akhir kerajaan juga meningkat ya, daripada negatif terus naik 38% untuk suku kedua tahun ini. Manakala ekspor kita dapat lihat semakin menurun, daripada negatif 33% jatuh negatif 9.4%, dan import juga menurun negatif 97% berbanding suku tahun pertama tahun ini. Kalau anda lihat, tiga perbelanjaan penggunaan akhir swasta meningkat, pembentukan modal tetap kasar dan perbelanjaan penggunaan akhir kerajaan adalah antara pendorong kepada pendorong kepada prestasi ekonomi kita untuk suku kedua, manakala ekspor dan import telah merosot. Dan ini adalah antara data seri masa kalau anda lihat daripada sebelum pandemik COVID-19. Sebelum pandemik COVID-19, KDNK kita, kalau kita lihat bagaimanakah nilai dan hasil pertumbuhan KDNK, kalau kita lihat di sini sepanjang prestasi mengikut suku sebelum pandemik, pra-pandemik, anda teliti stabil je. Tidak naik turun, namun pada seperti yang kita dapat jangkakan pada pandemik COVID-19 di mana kita dilanda krisis kesihatan termasuk krisis ekonomi, kita dapat lihat KDNK amat turun. Kita telah mencatatkan dalam angka negatif. Manakala tahun 2021 kita masuk ke fasa pemulihan, kita dapat lihat KDNK kita meningkat pada suku kedua 2021, namun ia telah jatuh balik pada suku ketiga tahun 2021, dan kita dapat lihat semula trend meningkat kepada KDNK nilai dan hasil kita masuk suku keempat 2021 sehinggalah tahun 2022, sehinggalah suku ketiga ia telah konsisten mencatatkan peningkatan pada 384.9 bilion ringgit suku ketiga tahun lepas. Manakala kita dapat lihat trend penurunan pada tahun lepas, mulanya masuk suku keempat 2022 kita dapat lihat sedikit trend menyederhana menurunlah, sehinggalah kita mendapat angka terkini iaitu sebanyak 2.9% berjumlah 377.9 bilion ringgit untuk suku kedua tahun ini, Haris. Ini adalah antara yang dapat saya kongsikan perincian yang kita dapat teliti KDNK mengikut suku kedua daripada bulanan, suku ke suku sehinggalah tahunan, Haris. Okey, baik. Terima kasih Nina atas perkongsian tersebut. Okey, jadi untuk waktu ini kita nak terus sahaja membincangkan dan memperincikan berkenaan dengan perkara ini. Profesor Madya Dr. Irwansyah Zana Abidin bersama dengan saya menerusi Google Meet pada ketika ini. Pensyarah kanan Pusat Pengajian Ekonomi, Kewangan dan Perbankan SEFB Universiti Utara Malaysia. Assalamualaikum, Doktor. Ya, Waalaikumsalam, Harits. Dr. Irwan, melihat kepada isu ataupun meneliti berkenaan dengan pengumuman KDNK suku kedua 2023 2.9%, adakah dalam jangkaan doktor ataupun jangkaan doktor sebenarnya meleset, mungkin lebih tinggi daripada 2.9? Bagaimana, Doktor? Bagi saya, dari segi jangkaan tu saya tak berapa terkejut. Cuma mungkin saya terkejut orang yang terkejut dengan data inilah. Tapi yang pentingnya bagi saya adalah dari segi perasaan saya lah. Sebab saya sebenarnya agak risau dengan data terkini, adapun kita kata prestasi terkini ekonomi kita ini. Kerana kalau saya lihat dalam konteks ini adalah satu simptom dari segi bagaimana kita tidak dapat mengekalkan momentum pemulihan ekonomi kita pasca pandemik. Saya kata simptom. Jadi simptom ini saya fikir perlu dititik beratkanlah. Saya tidak setuju jika kita hanya melihat ini sebagai satu keadaan kita kata ini faktor luaran ataupun kita kata ini sebab nilai asas yang tinggi. Sebab ini saya fikir satu simptom yang agak sistemik dan struktural yang mana kalau kita tidak atasi, dia akan atau kita tidak tangani secara lebih serius, dia akan menjejaskan bukan sahaja dari segi sasaran kita pada tahun ini, tetapi juga prestasi ekonomi kita di masa mendatang. Ini penting kerana Haris, bagi saya dalam konteks tahun 2023 ini, saya melihat harapan yang boleh diletakkan hanyalah pada suku kedua ini. Kerana pada separuh masa kedua tahun ini sebenarnya keadaan menjadi lebih mencamar ya, dan ini akan sekaligus memberi kesan kepada strategi dan juga apa yang cuba nak disarankan di dalam ekonomi madani. Kerana kita tahu ekonomi madani itu dilancarkan pada suku ketiga lah kan. Jadi dia bukan suku kedua, tetapi kalau kita berada pada momentum pertumbuhan ekonomi seperti ini, saya risau dia akan memberi kesan lah kepada sasaran ekonomi madani itu sendiri. Kerana kalau kita menggunakan analogi
ekonomi madani itu sebagai sebuah rumah. Kita nak tingkatkan ceiling dia, kita nak tingkatkan lantai dia. Jadi pertumbuhan ekonomi ini dalam konteks analogi ini kita lihat sebagai ceiling itulah. Jadi bayangkan kalau ceiling itu tidak dapat ditingkatkan, kita cuma meningkatkan lantai. Jadi saya fikir rumah tu nanti akan jadi cacat kerana nanti mungkin dia terlalu peningkatan dalam lantai tidak dapat meningkatkan ceiling. Saya fikir dia akan menjejaskan dari segi keseluruhan naratif ekonomi madani itu, kerana kita perlu ingat walaupun ekonomi madani itu melihat kepada pelbagai aspek yang kita lihat pun secara yang bukan hanya melihat kepada ekonomi tetapi dari segi ketamadunan, sosial, tetapi kita harus faham bahawa sasaran utamanya itu juga masih lagi KDNK ya, kerana kita nak mencapai menjadi negara 30 terbesar di dunia. Bila kita kata nak jadi 30 terbesar di dunia ni, apa yang kita kata besar ni? KDNK lah. Jadi kita menggunakan ukuran KDNK. Kita masih lagi menggunakan ukuran KDNK mana kita nak jadi 30 teratas. Sekarang kita berada pada tangga 36. Dekat saja, tapi kita tidak boleh abaikan bagi saya lah simptom kelemahan di dalam keputusan ataupun pertumbuhan ekonomi ataupun prestasi terkini ekonomi kita pada suku kedua ini. Dr. Irwan menyebut berkenaan dengan sasaran, Gubernur Bank Negara Dato' Abdul Rashid optimis ekonomi negara kekal di landasan tepat untuk mencapai sasaran pertumbuhan antara 4 hingga 5% tahun ini. Pandangan doktor berkenaan dengan perkara ini? Ya Harits, ini bergantung kepada pelbagai faktor. Kita tahu juga faktor utama daripada apa yang kita nak lihat moving forward ini juga dari segi keadaan ekonomi global. Itu kita tidak nafikanlah, terutamanya prestasi ekonomi negara China ini. Kita jangkakan, kita ni bukan sahaja Malaysia, dunia menjangkakan bahawa negara Malaysia, ekonomi kita bersedia mengatur langkah bagaimana kita nak mengurus peningkatan dalam jangkaan peningkatan dalam ekonomi China selepas daripada dasar zero covid policy itu, tapi hakikat dia opposite. Jadi sekarang kita nampak satu keadaan yang agak merudum secara yang struktural dengan berlakunya deflasi, masalah dalam sektor hartanah mereka, berlakunya dari segi peningkatan dalam pengangguran golongan muda. Jadi ini memberi kesan terhadap ekonomi kita, apatah lagi berlakunya trade war yang saya lihat semakin meruncing antara Amerika Syarikat dengan negara China. Tetapi itu yang saya katakan tadi, Harits, kita perlu mencari satu usaha, sebab bagi saya ini pun ada dia punya kebaikan juga kalau kita bijak mengatur strategi, kerana dari segi relocation itu yang berlaku di negara China sepatutnya boleh juga mendapat manfaat di negara kita. Begitu juga dengan bagaimana usaha-usaha dasar-dasar spesifik yang perlu kita lihat lah dari segi perdagangan. Kita tahu suku kedua ini prestasi perdagangan kita memang agak teruk. Jadi bagaimana kita nak memastikan bahawa ada strategi yang boleh memberikan hasil yang positif kepada kita akibat daripada keadaan tidak menentu di negara terutamanya ekonomi China dan juga perang dagang antara Amerika Syarikat dengan China itu. Ini penting dan sebab itu saya katakan kita perlu ada strategi yang jelas, terutamanya dalam konteks platform yang boleh kita gunakan seperti RCEP dan CPTPP, yang mana secara bagi saya lah di dalam dalam kerangka Malaysia Madani itu tidak disentuh berkenaan dengan RCEP dengan CPTPP ini. Saya faham ada dikatakan mungkin akan disentuh di dalam pelan induk perindustrian dan sebagainya. Tapi kita perlu faham, pelan induk perindustrian ini hanyalah pelan induk perindustrian. Maksudnya dia bukanlah satu kerangka baru. Kita sudah ada pelan induk perindustrian sejak tahun 1986 lagi ya. Pelan induk perindustrian pertama, lepas itu pelan induk perindustrian kedua pada tahun 1996. Lepas itu ada pelan induk perindustrian pada tahun 2006. Jadi ini bukanlah sesuatu perkara yang baru. Begitu juga dikatakan nanti kita ada kajian separuh penggal rancangan Malaysia ke-12. Jadi ini pun hanyalah kajian separuh penggal. Tapi asas itu 9 fokus utama perlu kekal dari segi sasaran-sasaran, dari segi apakah 14 pemacu perubahan dia, 3 tema dia, 4 pemangkin dasar, semua itu kekal.
Jadi tidak banyak perubahan yang kita dijangkakan. Jadi saat itu saya lihat menuju ke hadapan, kalau kita nak pastikan bahawa balik kepada persoalan Haris tadi, 4 hingga 5% itu dapat dicapai, yang bagi saya agak sukar lah. Agak sukar. Kita perlu ada strategi baharu untuk memastikan bahawa kita dapat melihat kelemahan yang kita lihat dalam prestasi pertumbuhan ekonomi kita pada suku kedua ini. Contoh bagaimana kita nak meningkatkan kita punya nilai dagangan, ekspor kita, dan juga bagaimana kita nak meningkatkan kembali kita punya sektor pembuatan yang agak lemah 0.1%. Dan yang penting sekali adalah sektor pertanian, kerana sektor pertanian yang merosot ini seperti yang disebutkan, yang dihuraikan oleh Nina tadi, memberikan gambaran yang agak lebih luas dari segi isu ataupun usaha untuk membasmi kemiskinan tegar, usaha untuk menangani masalah kos sara hidup. Ini semua, Haris, bagi saya perlu ada satu rombakan yang menyeluruh jika kita ingin memastikan bahawa sasaran untuk mencapai 4 hingga 5% dalam tahun ini itu dapat dicapai. Ya, Dr. Irwan, sedikit berkenaan dengan menyebut tadi berkenaan dengan pertanian. Satu, apa yang dinyatakan oleh Gubernur adalah berkenaan dengan El Nino, cuaca dan sebagainya. Itu mempengaruhi pertanian. Tetapi dari segi, ini perkara paling penting, iaitu perbelanjaan domestik. Nampaknya rakyat lebih berhati-hati, jika boleh saya katakan begitu, dengan monetary policy. Kita lihat peningkatan OPR dan sebagainya, inflasi yang dilihat mungkin sedikit menyederhana. Dari segi pertumbuhan perbelanjaan ini akan terus kekal positif pada separuh kedua tahun ini, pandangan doktor? Kebergantungan kita terhadap domestic consumption ini, bagi saya pun boleh diteruskan, dan saya tidak menjangkakan mungkin dia akan berada kepada teritori yang negatif. Namun begitu, kita juga faham bahawa ada kekangan menuju ke hadapan dari segi permintaan domestik ini, kerana walaupun dikatakan inflasi memang sudah menurun, tetapi hakikatnya kos sara hidup itu sudah semakin meningkatlah. Kalau kita pergi beli barang dekat kedai runcit apa tu, beli makanan mentah semua, barang kan naik ya. Dan ini memang kalau kita dah tengok inflasi itu dah diagregatkan dan dipuratakan, memang tak nampak lah kan. Jadi dia dah hilang lah dekat sana. Tapi ini yang dirasai, dan isu utama di sini adalah pendapatan lah. Sebab pendapatan masih lagi tidak berubah, dan ini menyebabkan kuasa beli rakyat semakin lama semakin terakis, dan ini saya fikir akan meningkatkan lagi dari segi masalah hutang negara, hutang isi rumah, maaf saya. Jadi saya fikir hutang isi rumah ini sepatutnya perlu diberi tumpuan daripada hutang negara, sebab bagi saya hutang negara itu pada ketika ini berada pada tahap yang boleh saya fikir terkawal sebenarnya, dan kita patut lebih memfokus kepada hutang isi rumah ini supaya kita dapat menggalakkan dan juga meningkatkan kembali momentum penggunaan swasta yang saya fikir menuju ke hadapan pun memang akan menjadi pemacu utama dalam pertumbuhan ekonomi kita, kerana ini adalah satu faktor yang kita boleh kawal. Kalau kita kata faktor luaran itu, mungkin ada perkara yang kita tak boleh kawal lah. Kalau ada berlaku sesuatu, contohnya risiko kemelesetan ekonomi global dan sebagainya. Jadi itu perkara yang mungkin di luar jangkaan kita. Tapi dari segi pengukuhan ekonomi domestik ini, saya fikir kita boleh kawal dan kita boleh laksanakan, bukan saja dalam jangka masa panjang. Ini saya fikir adalah low hanging fruit. Ini benda yang kita boleh lakukan dengan kadar yang segera. Dr. Irwan, berbaki lebih kurang dalam seminit perbincangan kita ini, menyebut berkenaan dengan risiko. Unjuran kita tak boleh lari tentang risiko. 3 risiko utamalah yang mungkin boleh menjejas kestabilan ekonomi negara ketika ini. Secara ringkas seminit ini, Doktor. 3. Okey, jadi yang pertama tu saya fikir perlu ada lebih detail dari segi apakah dasar-dasar yang kita nak. Sebab bila kita kata nak mencapai kestabilan ekonomi itu, apa yang penting adalah kita mempunyai dasar yang spesifik dan juga hala tuju yang bagi saya jelas moving forward itu. Yang kedua ialah dari segi
kestabilan politik. Kestabilan politik itu pun penting untuk kita cuba mengekalkan, sebab kita tidak mahu seperti kita lihat apa yang berlaku pada tahun 2018. Kita lihat apabila berlakunya perubahan politik menyebabkan penjunaman di dalam kita punya trajektori pertumbuhan ekonomi dan menyebabkan kita tidak mencapai status negara berpendapatan tinggi itu. Jadi itu penting, kestabilan dan juga kelangsungan. Dan saya fikir akhir sekali itu semua pun tahulah execution matters. Kalau kita tidak dapat execute dan juga kita nak memastikan rakyat dapat rasai jadi kita bukan hanya nak tunjukkan data, tapi yang pasti itu kita pastikan rakyat dapat rasai. Jadi ini pun kita dapat lihatlah daripada keputusan pilihan raya negeri lepas. Saya fikir kerajaan pun dapat memahami apa yang perlu dilakukan dari segi program-program dan juga prestasi ekonomi menuju ke hadapan. Okey, baik, sudah tentu pelaksanaan itu satu perkara yang cukup penting sekali diberi fokus oleh kerajaan pada ketika ini. Terima kasih Profesor Madya Dr. Irwan Shah Zainal Abidin, Pensyarah Kanan Pusat Pengajian Ekonomi, Kewangan dan Perbankan Universiti Utara Malaysia, dan segalanya akan kami rangkumkan di astroawani.com dan juga di semua platform media sosial kami. Kita nak berhenti rehat seketika, bersambung selepas ini. Wow, banyaknya notification. Ada banyak soalan ni. I pilih lagi satu. Soalan ni dari Sunga Naji. Dia tanya, macam mana nak dapat wifi kencang? Senang je. Kalau berminat, WhatsApp hi ke 0395433838. Lepas tu, pilih nombor 2. Nanti tim kencang jawab. Jangan lupa bagi tahu bajet dengan keperluan isi rumah dulu. Ada berapa pengguna, berapa peranti, itu penting kena tahu tu. Tapi jangan risau, router Wi-Fi 6 ni confirm kencang walaupun 10 orang guna serentak. Power kan? Ada soalan lain? Jangan malu-malu. Layari astro.com.my/fiber untuk info lanjut tentang pack dan promosi terkini. If this is the finish line, don't grow. Fast X, siwa dan stream on demand atau sila ke saluran 480. Okey, baik, bertemu kembali dalam Niaga Awani. Kita nak terus memberi fokus berkenaan satu lagi data yang dikeluarkan oleh DOSM pada Jumaat lalu. Ia berkait dengan prestasi perdagangan seperti yang Dr. Irwan katakan tadi, tidak memberangsangkan. Apa ceritanya? Kita nak terus sahaja bersama dengan Nina Rozman. Nina, mungkin boleh kongsikan data yang dikeluarkan oleh DOSM berkenaan dengan prestasi perdagangan kita, Nina. Terima kasih Harits. Sudah tentu ini adalah hari pertama minggu ini, hari Isnin. Tetapi apa yang akan saya kongsikan ini bukanlah antara kita boleh cakap berita baik, kerana kita akan kongsikan bagaimanakah prestasi perdagangan luar negeri Malaysia untuk Julai 2003 masuk bulan pertama suku kedua. Sudah tentu kalau kita teliti menurut laporan yang dikongsikan oleh Jabatan Perangkat Malaysia DOSM menunjukkan ekspor dan import kita kedua-duanya menurun dengan 2 digit. Kalau anda teliti di sini ekspor kotak warna hijau ni menurun sebanyak 13.1% kepada 116.8 bilion ringgit. Manakala untuk import juga turun 2 digit lebih
lebih rendah 15.9% dengan mencatatkan 99.7 bilion ringgit. Jumlah dagangan pun kita dapat teliti 2 digit penurunan kepada 216.4 bilion ringgit, penurunan sebanyak 14.4%, manakala imbangan dagangan kekal dengan lebihan 17.1 bilion ringgit iaitu sebanyak 7.9%. Seterusnya kalau anda teliti, ini adalah pergerakan bagaimana untuk kita teliti setiap bulan punya pergerakan perdagangan luar dan negeri, perdagangan luar negeri iaitu ekspor dan import. Warna kalau anda teliti dot-dot warna bulat ini warna hijau ini lebih kurang adalah untuk anda teliti bagaimanakah gambaran atau pergerakan ekspor, manakala yang warna purple pink sedikit kalau anda teliti ini menunjukkan adalah prestasi import kita. Kalau anda teliti daripada Januari 2022 iaitu start je Januari, ini adalah pergerakan kita kalau kita teliti di sini, sehinggalah kalau kita lihat pada tahun lepas Julai kita buat perbandingan tahun lepas ya, bagaimana prestasi perdagangan luar negeri kita, ekspor telah mencatatkan 134.3 bilion ringgit, manakala import mencatatkan 118.5 bilion ringgit. Dan ini adalah prestasi, kita dapat lihat prestasi yang agak baik, namun kalau kita pergi setahun sehingga kini kita dapat teliti prestasi telah menurun sedikit untuk ekspor. Pada Julai bulan lepas banyak 116.8 bilion ringgit, manakala seperti yang saya kongsikan pada awal slide tadi, import juga menurun. Seterusnya kalau kita teliti bagaimanakah prestasi ekspor dan import bagi sektor, kalau kita teliti warna kotak warna lebih kurang warna hijau ini, kita dapat teliti arrow semua merah menunjukkan prestasi penurunan bagi setiap prestasi ekspor, dan manakala tidak ketinggalan juga import juga kita dapat lihat prestasi yang merosot, di mana anda teliti banyak arrow merah menunjukkan arrow menunjuk ke bawah dalam kotak purple ini. Kalau anda teliti perbuatan ekspor dan import, kedua-duanya mencatatkan penurunan, lebih kurang ekspor bawah 10% dan import 14.5%. Pelombongan juga telah mencatatkan penurunan yang agak yang lemah iaitu sebanyak 3.6% penurunan, dan import iaitu sebanyak 21.3%. Pertanian juga kekal merosot dengan penurunan sebanyak 28.1% dan import 13.6%. Manakala untuk import bagi BEC dan penggunaan akhir, kalau anda teliti ada 3 kotak di sini, barangan perantaraan telah mencatatkan pada Julai sebanyak 49.1% iaitu penurunan kepada 20.9% kepada 48.9 bilion ringgit. Manakala yang merosot juga adalah barangan modal iaitu telah mencatatkan untuk bulan Julai 10.6%, penurunan kepada 3.6% sebanyak jumlah 10.5 bilion ringgit. Manakala barangan penggunaan mencatatkan sedikit peningkatan hampir mencecah 6% kepada 9 bilion ringgit yang telah mencatatkan sebanyak 9% untuk bulan Julai 2023. Seterusnya, 3 rakangan dagangan utama kita malangnya prestasi kita dan negara jiran kita tidak begitu baik. Kalau anda teliti iaitu rakan dagangan utama kita, saya mulakan daripada top 3 iaitu China, iaitu ekspor telah mencatatkan peningkatan sedikit dan 6.1% kepada 16.8 bilion ringgit, manakala import kita menurun merosot dengan China sebanyak 17.7% penurunan. Manakala untuk negara Singapura, kedua-duanya malangnya ekspor dan import kita telah mencatatkan penurunan, sebanyak ekspor mencatatkan penurunan hampir mencecah 20%, manakala import penurunan 7.1% bersama rakan dagangan utama negara Singapura, dan negara ketiga top 3 kita punya bisnes negara rakan dagangan utama adalah sebanyak ekspor meningkat sedikit 2.2%, namun import bersama Amerika Syarikat hampir mencecah 12% penurunan. Manakala bagaimanakah kita lihat iaitu perdagangan luar negeri, dagangan dengan ASEAN kita pada bulan Julai adalah sumbangan sebanyak 28.1%, dan kita teliti ekspor dan import kita kedua-duanya bersama dagangan dengan negara ASEAN, kedua mencatat penurunan sebanyak 18.8% kepada 34.5 bilion ringgit untuk ekspor, dan import juga telah mencatatkan penurunan kepada 14.6% sebanyak 26.3 bilion ringgit. Dan ini adalah hasil dagangan yang kita teliti, Harits, seperti yang Dr. Irwan juga cakap tadi. Apabila prestasi menurun, kita harus melihat bagaimanakah pembuat dasar, apakah tindakan yang harus mereka lakukan agar kita dapat memulihkan kukuhkan semula perdagangan luar negeri kita dan antara indikator ekonomi yang lain juga, Harits. Okey, baik. Terima kasih Nina atas perkongsian tersebut, dan sudah tentu ini data-data penting yang perlu kita fahami dan juga ditelitikan oleh kerajaan. Okey, baik. Kita nak terus
terus ke laporan yang berikutnya, di mana kemelut berterusan yang membayangi prospek ekonomi China pada masa ini diunjur akan turut mempengaruhi pasaran tukaran asing termasuk mengheret ringgit dalam jajaran lebih kecil pada minggu ini. Ketua Ahli Ekonomi dan Kewangan Sosial Bank Muamalat Malaysia Berhad Dr. Muhammad Afzal Nizam Abdul Rashid berkata ringgit dijangka kekal dalam jajaran antara 4.63 dan 4.65 berbanding dolar Amerika Syarikat berikutan minat pelabur terhadap mata wang negara maju itu dalam senario semasa yang tidak menentu. Katanya peserta pasaran juga akan memantau rapat reaksi kerajaan China apabila Bank Pusat Negara itu, People's Bank of China (PBOC) bakal membuat keputusan mengenai kadar faedah pada hari ini. Berdasarkan unjuran konsensus, ahli ekonomi mengandaikan bahawa PBOC mungkin mengurangkan 15 mata asas lagi pada minggu ini. Sementara itu, kenanga research dalam nota penyelidikannya berkata peningkatan sentimen pesimis atau kurang yakin terhadap pemulihan ekonomi China berikutan kekurangan sokongan dalam bentuk rangsangan serta kesuraman ekonominya berkemungkinan besar terus menjejaskan yuan yang hanya menambah tekanan terhadap ringgit. Namun, sebarang langkah penetapan PBOC yang lebih kukuh daripada jangkaan serta campur tangan berterusan oleh bank-bank milik negara itu akan membantu dari segi menghadkan susut nilai yuan. Sebagai perbandingan Jumaat hingga Jumaat, ringgit mencatat prestasi lebih rendah berbanding dolar Amerika pada 4.6465 daripada 4.5865 pada minggu sebelumnya. Ringgit juga diniagakan rendah berbanding kelompok mata wang utama lain termasuk mata wang rakan anggota ASEAN. Kontrak niaga hadapan minyak sawit mentah MSM di Bursa Malaysia Derivatives dijangka diniagakan dengan kecenderungan meningkat minggu ini susulan sentimen ekspor yang baik dan harga minyak kacang soya yang kukuh. Menurut Intertek Testing Services ITS, ekspor minyak sawit tempatan antara 1 dan 15 Ogos dianggarkan naik 18.85% kepada 658,475 tan berbanding anggaran pada 1 hingga 15 Julai. Sementara itu, Anspek mengunjurkan ekspor meningkat 22.11% kepada 633,585 tan dalam tempoh masa yang sama. Peniaga minyak sawit David Ng memberitahu bernama bahawa komoditi itu diunjurkan diniagakan antara RM3,700 dan RM4,100 minggu ini walaupun berdepan krisis ekonomi China. Peniaga minyak sawit kanan Interbrand Group Jim Teh menjangka kontrak niaga hadapan MSM diniagakan dalam sentimen turun naik minggu ini berikutan peniaga menunggu laporan bulanan Lembaga Minyak Sawit Malaysia mengenai pengeluaran dan ekspor. Kelembapan ekonomi China akan memberi impak sederhana terhadap sentimen belian. Bagaimanapun katanya harga dijangka berada antara RM3,400 dan RM3,600 satu tan. Bagi minggu baru berakhir, niaga hadapan MSM diniagakan kebanyakannya tinggi berikutan jangkaan pertumbuhan pengeluaran yang rendah dan momentum kenaikan niaga hadapan minyak kacang soya di Lembaga Perdagangan Chicago CBOT selain prospek ekspor minyak sawit yang kukuh. Jumlah dagangan mingguan merosot kepada 285.7 lot daripada 288,950 lot pada minggu sebelumnya dan kepentingan terbuka berkurangan kepada 193,505 kontrak daripada 198,125 kontrak sebelum ini. Kontrak niaga hadapan FBM KLCI di Bursa Malaysia Derivatives dijangka meningkat semula minggu ini menjejaki pergerakan kadar asas pasaran tunai. Naib Presiden Pendidikan Ekuiti Rakuten Trade Sunan Berhad Tong Pak Leng berkata, petunjuk pasaran FBM KLCI dijangka kekal dalam sentimen konsolidasi. Ia dijangka diniagakan antara 1,440 dan 1,460 mata dengan paras halangan segera pada 1,465 dan paras sokongan pada 1,440. Katanya sentimen mungkin berhati-hati berdasarkan risiko pasaran yang semakin meningkat dan turun naik di pasaran global. Bagaimanapun, pihaknya percaya penilaian FBM KLCI kekal murah dan masih menawarkan potensi kenaikan kepada pelabur. Bagi minggu baru berakhir, Ogos 2023, Disember 2023 dan Mac 2024 masing-masing merosot 12.0 mata kepada 1,445.5, 1,431 dan 1,423 manakala September 2023 berkurangan 11 mata kepada 1,430.5.
Pada asas Jumaat kepada Jumaat, FBM KLCI merosot 11.07 mata untuk mengakhiri minggu ini kepada 1446.09 berbanding 1457.16 pada minggu sebelumnya. Sesi Libat, Urus dan Dialog Belanjawan 2024 akan bermula hari ini dengan negeri Melaka sebagai destinasi pertama bagi jelajah berkenaan. Timbalan Menteri Kewangan 1 Datuk Seri Ahmad Maslan berkata, inisiatif yang akan berlangsung selama sebulan itu turut melibatkan orang awam dan kumpulan fokus dari seluruh negara bagi mengumpulkan input-input berhubung belanjawan akan datang. Tambahnya, jelajah dan sesi dialog ke negeri-negeri telah disusun dan akan menjadi pentas perbincangan terbuka untuk pertukaran pendapat serta cadangan penambahbaikan. Jadi saya harap rakyat juga boleh memberikan pandangan-pandangan melalui portal di Kementerian Kewangan, pandangan-pandangan mengenai apakah yang cadangan mereka terhadap Belanjawan 2024. Dan kita ada keyakinan bantuan untuk usahawan wanita akan bertambah, termasuk juga untuk usahawan belia. Menteri-Menteri Ekonomi ASEAN telah mengesahkan strategi neutraliti karbon yang sejajar dengan komitmen Perjanjian Paris dan dapat membuka peluang ekonomi bernilai $5.3 trilion Amerika. Strategi ASEAN untuk neutraliti karbon bertujuan untuk menggalakkan industri hijau, menetapkan standard dan mengurangkan pelepasan melalui 8 strategi utama. Strategi itu disokong oleh inisiatif Australia for ASEAN Futures memerlukan kesegeraan dalam mencapai neutraliti karbon untuk transformasi hijau menurut menteri-menteri tersebut dalam satu kenyataan bersama selepas mesyuarat Menteri-Menteri Ekonomi ASEAN ke-55 di Semarang, Indonesia. Menurut mereka, menangani beban karbon di ASEAN bukan sahaja mengurangkan risiko tetapi turut menawarkan peluang sosioekonomi yang besar. Menghadapi risiko iklim yang ketara, mereka berkata perubahan iklim yang tidak terkawal boleh membawa kepada pengurangan sebanyak 11% dalam keluaran dalam negara kasar KDNK serantau menjelang 2100 dan perpindahan 87 juta orang di kawasan mudah banjir di seluruh Indonesia, Malaysia, Myanmar, Thailand dan Vietnam. Sebaliknya, menyasarkan neutraliti karbon dapat menjana nilai tambah KDNK sebanyak 3 hingga $5.3 trilion Amerika menjelang 2050, menarik pelaburan hijau bernilai 3.7 hingga $6.7 trilion Amerika dan menjana 49 hingga 66 juta pekerjaan tambahan. Kemboja, Laos, Myanmar dan Vietnam dijangka mencetakkan pertumbuhan KDNK sebanyak 9 hingga 12%, manakala Indonesia, Malaysia, Filipina dan Thailand dijangka menyaksikan pertumbuhan sebanyak 4 hingga 7%, serta Singapura dan Brunei boleh meningkat 1 hingga 2%. Dalam mencapai matlamat neutraliti karbon, menteri-menteri berkenaan menegaskan ASEAN perlu merapatkan jurang karbon dioksida kepada 2.6 gigaton. Walaupun mempunyai pelepasan per kapita yang rendah, mereka berkata peranan rantau ini sebagai hub kewangan semakin berkembang dengan pelaburan diunjurkan meningkat 2 kali ganda kepada lebih $2.1 trilion Amerika menjelang 2030 daripada $962 bilion Amerika pada 2023. Menteri Pelaburan Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz yang mewakili Malaysia pada mesyuarat itu berkata, strategi ini akan membentuk masa depan yang lebih makmur dan mampan untuk penduduk ASEAN yang sudah mencecah 672 juta. Katanya Malaysia komited untuk mencapai status karbon sifar bersih menjelang 2050 dan pelbagai inisiatif sedang dilaksanakan termasuk pembangunan rangka kerja alam sekitar, sosial dan tadbir urus ESG untuk sektor pembuatan Malaysia.
Di dalam setiap berita yang dibawa, konteks amat penting. Cara kita mendapat berita kian berubah. Melalui media sosial maupun saluran digital yang lain serta kaca TV. Kami sentiasa membawakan yang tergempar dan terkini. Ini perkembangan yang baru kami terima. Berteraskan acuan verifikasi yang diamalkan supaya setiap fakta adalah sahih. Daripada analisis pelbagai sudut yang mendalam, laporan-laporan khas dan perbincangan yang membina negara. Inklusif, suara rakyat kami ajukan. Keseimbangan persepsi kami pastikan. Kerana setiap cerita mempunyai impak yang tersendiri dan perlu dibawa dengan penelitian yang terperinci. Pastikan Astro AWANI menjadi pilihan anda tidak kira di mana sahaja anda berada. Saluran berita paling dipercayai di Malaysia. All right, back with me, Nina Rozman. We're going to move on to the next topic. Talking about youth, how can investing in youth is not only a moral obligation, but also a smart economic strategy. As you can see, talking about providing young people with quality education, healthcare, employment opportunities can empower them to contribute to the social and economic progress of their communities and even nation. And to explore how investing in youth can lead to sustainable economic growth and what are the best practices and policy to achieve this goal, right now in the studio is Young Global Leaders World Economic Forum and also founder and CEO of Digital Media Nusantara, Rohan Ramakrishnan. I want to say thank you very much for joining here. How are you? Thank you so much, Nina. I'm doing good. How are you keeping? I'm good. Thanks for having me. We're going to talk about the youth and how, like I mentioned at the start, it's not only for a moral obligation, but they also, we can say, simplify, they are the future. Right. So to kickstart our conversation here, maybe you can share with us how economic growth influence opportunities for, we can say, education, healthcare, employment, and even civic engagement among the young people. I think like the first thing that we need to establish is that youth unemployment isn't just a small issue in the corner of the economy. It's actually a macroeconomic issue. It's a global issue today, right? As the saying goes, children are the future, and the more we integrate them into the workforce, into how the economy develops, the more vibrant, dynamic society we have. In Malaysia, 60% of our population is below the age of 35, right? That's sort of the range, and this is pretty much a millennial brass, so they're very much exposed to the digital era and the digital economy. And how do we get them and how do we incentivize them to get involved in participating in the economic growth of the country, right? That is the key question over here, and what policies, measures, and initiatives the government has to make this happen. So I think the first thing that we need to establish is that, you know, what is unemployment rate and how much is that unemployment among the youth, right? And the second thing is like, what kind of jobs are they doing? Are these jobs the kind of jobs that create real impact in the economy, right? So, you know, it's a famous economic law, right? Okun's law. They say that if you can reduce 1% of unemployment, you get 3% raise in gross domestic product, right? So it's not about solving all the unemployment, it's strategically solving the unemployment in a very structured manner. By going to the roots. By going right down there. So how? Do you segmentalize it? Do you break it down by the most marginalized? Do you break it down by those who have just graduated? That is very important in a very organized, strategic, structured manner. All right, understand. We want to say about, as you mentioned, that talking about one problem, if we can solve it. Maybe we can solve another 2 to 3 problems just from this one problem. But talking about how can one country ensure the economic growth translate into the equitable and sustainable youth development, as we can mention, we have to take out the external and internal factors of the economics. Maybe the youth out there say, this is economy is just boring stuff, but eventually we know the economics bring impacts to our daily life. Correct. And eventually to our future generations. Maybe can you explain how can we say feeling the GDP, feeling it? Maybe maybe they say
only maybe the grown-up should do it. But how can really the young really understand and feel the GDPs? Right, so let's actually make it quite simple, right? So Bank Negara came out with their report last week, right? And I saw your talk before this as well, when you were sharing the numbers on how the economy is performing, right? So 2.6% was the growth rate. 2.9 for the second quarter. For the second quarter. So it contracted compared to all the other previous quarters and year on year, although there was expansion in all those periods, right? Correct. So now I noticed that one of the key drivers of whatever growth that we got in that second quarter was actually from services, right? Yes. So nowadays, all the youngsters, all the millennials want to be involved in the gig economy, right? And one way is to actually make sure that they have the right support, the right funding, the right guidance to actually participate in this gig economy, create startups and new initiatives or new ventures that actually provide high value services, which then actually really drives the GDP of the country, right? The problem here in Malaysia right now is that we are very dependent on foreign labor and unskilled foreign labor who then come in and then just assemble components which are 90% imported and then we export it back. So that's why when people complain about why the ringgit is the way the ringgit is, there's just no demand for ringgit because the amount of volume of ringgit that you actually they would actually convert in the international market to buy our goods is relatively small when the value-add service for the good is smaller, right? So if you can explain this to them in a very simple perspective that, you know, every bit of innovation and that you bring into this space contributes to real impact into the economy, particularly in the services space, because that's what the gig economy is, right? I think they will better appreciate it. Right now, I think there's a lot of confusion on what is their role in the economy, right? It's always about how do we get them unemployed, why are they unemployed, and how do we create schemes or initiatives to get them into the economy to lower the unemployment rate. So do they really understand how they can do it? That's a very important thing. Talking about explaining economics in a layman term, it's definitely not easy. Yes, it is. It's definitely easy coming that every individuals, especially the youth, comes from different backgrounds and with different needs. So how can we educate it? How to make they stay educated, informed, despite all the jargon terms in the economics? But we know eventually it brings impact not to only the youth but to our family, friends. I think that is very important that we see. Because if you see previously statistic that I do comparison between GDP between states, we all see it's doing good. But what we actually want to understand is maybe we can start from education. How does the educational funding play in improving the youth development? Right, so actually I was just going to come to that. Okay. And I'm going to give you a very practical situation which all the youth actually face, right? So they come out with a degree, right, from university, and then they've done that degree, but then the job market does not create jobs to cater for that degree. So there's automatically a mismatch. Okay. Right? And then, of course, they've got to reach a compromise, and then they go into these jobs, and then they get underpaid. Right? So what do they do next? They say they studied one thing. They're required to work in a job which doesn't match that back. The demand and supply mismatch is there. And on top of that, they need to earn money. So why go through all that misery? So that's why they just say, never mind, I'm better off going and doing ride-hailing or doing some kind of delivery work and earning 2,000, 3,000 ringgit a month, which is more than what they're actually even going to earn if they go into those roles which are being created. So how do you solve this mismatch, right? Some examples you could look. If you take, for example, Estonia, right? All these are countries within the OECD, which I'm going to mention. Estonia, for example, has a youth guarantee plan. So if you come from an extremely marginalized community, they ensure that you have sufficient stipends, sufficient funds to make sure that you complete your education, get the right kind of skills to ensure that you have a proper job at the end of the road. Right? Similarly, in Germany, I think it's one of the best systems in the world. They have a dual education system. So you get a very good quality education. At the same time, they focus on ensuring that you do apprenticeships throughout that period of time and you get the right kind of skills. So by the time you finish your degree, you've earned money from doing the apprenticeship, you've become a high-skilled labor, and you've got a good education to benefit you. So then they go into the economy, there isn't a job and skill mismatch, and they're able to contribute to real economic growth by being that high-skilled labor, right? So the other countries like UK and France, you know, these countries as well have similar schemes. So
I think the government right now, what they're doing is quite good. They have the Madani TVET, right? So I think under the budget, they allocated like 2.1 billion to help the youth, which is amazing. It's broken down into skill and training, 500 million, and the rest of them have been passed across the startup ecosystem, right? And I think this is a very good approach that they've taken to get the youth really involved in the economic growth of a country and really get the youth to feel empowered. Because like the World Economic Forum had a report recently. They said that Malaysia ranks 41 out of 144 countries in terms of in the global competitive index. What does this mean? It means that our youth and our populace and our workforce is very much highly geared to be able to innovate and to be productive and innovate, you know, and embrace new technologies and create new things that are able to trickle more services into the economy, and comes back to the point I said, drive the economy forward. As you mentioned previously, the problems transitioning from education to workforce mainly is because of the mismatch of what the requirements of the industry need between the education system. So probably if we're saying that from all the indicators of data, statistics of economy showing declining in the growth, probably this policymaker have to step in, as you can see. So what are the best policies and practices that can be implemented to address especially the issue that you just mentioned just now? Right. I mean, I think Khairi Jamaluddin said this recently, and he said that to be a good policymaker, you got to make unpopular decisions. And a lot of politicians don't want to make these unpopular decisions, right? For example, the corporate sector. How exactly is the corporate sector participating in this mismatch between talent and their demands in a much more complex corporate world today, right? With all the digitalization, 4IR and stuff like that. So what they're doing right now is that you've got a religious studies degree, automatically by default you're out of the equation, right? But what if this person who chooses to do religious studies is then given an apprenticeship in that corporate, right? Or a trainee scheme like how in the UK or in most of Europe or OECD, right? They actually have schemes like this which help you transition into that workforce. That is one way of doing it. But in order to enable the corporate sector to do that, the government then has to some way or another subsidize it. Like the government can't be subsidizing everything. They've got a huge pension subsidy issue that they need to rationalize, right? We're not collecting enough taxes because we zeroized the GST, right? And there's a host of other structural issues within the economy that needs to be addressed. So how do you solve this problem, right? And what are these policies that you need to create? It's a tough one. And, this is just chain complex of issue that we have to address. Exactly. You really need to really make some unpopular decisions, and that is whether you tax the corporates more, or you create some kind of incentive for the corporates where there's lower tax for them that they bring in this unskilled. Maybe you can share somewhere where on the business economy programs for the people, all the corporates watching this, they need the youth to continue the growth for their companies, their business, profit. Not only that, which companies also contribute to the economies. Probably what can you tell them to convince them that youth credibility can prosper one nation's growth and even sustainability? Yeah, I think one of the key things, and I think I've said this a while ago when I was on another show here at Astro, right? And I said that how do you create a proper corporate culture in order to attract this youth to come in and think that they're not going into a dog-eat-dog world, right? That's one of the reasons they don't want it, and they rather go and do ride-hailing, or they rather go and try start up something in no stress. No stress, right? So how do the corporates find a way to work alongside the youth and let them feel comfortable and appreciate their opinions and accept their ideas and embrace those ideas and get their corporate development teams to actually assess these ideas and fund these ideas and nurture the talent and drive the business forward with a clear exit? Do we acquire it then after that, or we help them get funding and go abroad and do what they want to do? Or what is it exactly, that whole, full
spectrum, that whole supply chain of movements there, right? The whole roadmap, technically, if you want to call it. I still think that a lot of them don't have that. It's a lot of fireside chats and meeting and talking to people and then launching schemes and initiatives, and I don't know whether half of them even work or they don't work. Is there any feedback? But in most cases, you notice that the youth just, they shed and go aside and try to do whatever they need to do, sadly. Yeah, that's very inspiring, Share, and how investing in youth a pathway to sustainable economic growth. I want to say thank you very much to Honorable Krishnan, one of the young global leaders World Economic Forum, at the same time also founder and CEO of Digital Media Nusantara, and everything will be uploaded in astrawani.com and all platform digital Astrawani. That's all for Niaga AWANI. Catch you on the next. Thank you. Maybe you can share a little bit with us what you have observed through your work about the current state of energy access. I think it's an important issue that we need to address, because without it, rural communities continue being marginalized, the gap will widen. Do you see this as reasons for more rising polarization in Malaysia? You can see that it's really a highly polarized society, because everybody is trying to spin an ethnic, religious angle to every major incident you can think of. Adaptasi daripada Real Man 300 Korea Selatan kini di Malaysia. 8 selebriti menyahut cabaran Real Man Malaysia Wira Merah. Yang dekat pintu apa lagi? Cepat sikit. This is going to be serious. Kekentalan fizikal dan mental mereka diuji. Siapakah yang bakal mengunggulinya? This is crazy, guys. Real Man Malaysia Wira Merah di Astro Via dan Astro Go. Perlawanan terakhir. Rahim dah jadi jurulatih. Kita di mana, guys? Dia sesuai dengan usia aku. Wah, seronoknya. Jom, lagi satu. Aku tak nak. Riba, abang. Kita boleh ganti kebukaan ini buruk. Untuk kita. Jangan pasangkan pasal lucu. Jom dalam balik dah, guys. Episod akhir Konnichiwa Super Lawa di Astro Warna dan On Demand. Jelajah jiwa SME akan bergerak seterusnya ke Johor. Pelbagai aktiviti menanti anda. Bengkel TikTok Shop Malaysia dan Unified Business. Perkongsian ilmu oleh Ernst Popcorn dan Bos Ijad. Sesi pitching saya jual dan banyak lagi. Jumpa anda di JB 2 dan 3 September ini.